Adakah boikot benar-benar memberi kesan kepada Israel? Tidak sama sekali. Maksudnya, boikot tak memberi kesan kepada Israel, tetapi memberi kesan negatif terhadap pekerja-pekerja tempatan kita, terutamanya pekerja Melayu. Baru-baru ini seorang TikToker dikecam teruk netizen gara-gara memuat naik satu isu sensitif, yaitu berkenaan isu boikot McDonald. Dia menganggap perbuatan boikot tersebut langsung tidak memberikan kesan terhadap ekonomi negara Israel. Berikutan video tersebut, ramai netizen di media sosial membuat video berbentuk kritikan terhadap TikToker itu. Abang, kalau abang nak makan McD, abang makan je bang. Itu hak abang, hak semua orang juga. Nak makan apa, nak beli apa, tak nak beli apa, tak ada masalah. Tapi tak perlulah nak tunjuk benda tu lagi-lagi tengah sensitif sekarang ni kan bang. Macam saya tak pandai sangat nak cakap benda-benda macam ni bang. Tapi saya masih lagi ada morality bang. Lagi satu bang, abang tak payah nak panjang lebar habiskan idea abang cakap itu cakap ini bang. Okey, tak perlu menegakkan benang yang basah. Tegakkan je abang punya dah cukup bang. Kalau orang jahat nak colek budak-budak kecil, diorang bagi gula-gula dekat budak-budak tu. Tapi kalau abang ni bagi McD, laju abang sambar bang. Okey bang, saya nak cakap itu je lah bang. Okey, comelnya jamang abang kerap. Assalamualaikum. Saya nak bagi tahu, memang tak ada bagi kesan. Negara Israel pun meriah je sekarang ni, tembak-menembak kan. Tapi saya nak bagi tahu kat awak, McDonald di Israel telah bertukar milik setelah sekian lama McDonald dalam Israel sentiasa memberi makanan kepada tentera Israel. Tahun ni, dalam masa setahun, kita berjaya menyisihkan McDonald di Israel. So, ada kesan. Kita boikot bukan nak suruh sampai negara tu lingkup. Sekurang-kurangnya dia memberi kesan. Dan paling tidak pun, paling lemah pun kita tak pergilah McDonald. Tapi awak dah menunjukkan betapa sifatnya awak yang dah tak apalah, video pun dah sampai 2.6 juta kan. Seronok kan? Best. Ada market mah, boleh dapat YB punya job. Nanti kongsi sikit. Kita jadi provoke. Kalau lah boycott itu menyebabkan entiti rejim Zionis lebih mengganas, kalau itu kita boleh katakan kepada mujahidin ataupun tentera muslimin yang hari-hari berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya hentikan operasi-operasi dan juga perjuangan mereka kerana perkara itu menyebabkan entiti rejim Zionis lebih mengganas. Adakah itu logik yang kita mahu gunakan? Adakah kita mahu katakan kepada pekerja-pekerja Melayu bahawa mereka boleh terus bekerja di syarikat-syarikat ataupun entiti yang membantu rejim Zionis, dalam keadaan kalau mereka kena pecat hari ini pun ataupun mereka berhenti kerja, mereka boleh cari kerja tempat lain, sedangkan orang Palestin itu tiada tempat tinggal, tiada pekerjaan, tiada makanan? Adakah kita mahu katakan kepada seluruh orang Malaysia pada hari ini, hentikan boikot, terus membantu entiti rejim Zionis, terus menguntungkan ekonomi mereka? Kita dah tak nak fikir dah pasal Palestin, kita nak fikir pasal diri kita ni. Kita ni orang Islam, kita nak fikir diri kita. Adakah ini ajaran yang dibawa oleh Al-Quran dan As-Sunnah? Fikirkan balik. Ketika para sahabat mereka berhijrah daripada Mekah dan Madinah, itu bukanlah satu yang mudah. Mereka meninggalkan keluarga mereka, mereka meninggalkan harta mereka, mereka meninggalkan perniagaan mereka demi agama Islam, demi semangat ukhuwah untuk membawa agama ini. Inilah nilai yang ditunjukkan oleh para sahabat. Tapi kita di Malaysia hari ini, disebabkan ada kedai-kedai yang kosong, yang mana pekerja-pekerjanya, kalau dia berhenti kerja pada hari itu, mereka ada kebebasan untuk mencari kerja lain. Mereka ada kebolehan dan juga peluang untuk pergi ke kerja ke tempat-tempat yang lain. Sedangkan orang Palestin di sana hari-hari, mereka menjadi mangsa penindasan dan juga kekejaman rejim Zionis. Apakah nilai yang kita nak bawa sebenarnya dalam isu Palestin? Kalau boikot itu tiada kesan, kenapa entiti rejim Zionis mereka mengancam keselamatan aktivis-aktivis yang bergerak di bawah nama BDS? Kenapa mereka cuba untuk melobi Amerika Syarikat, UK, Perancis, Kanada untuk mengharamkan gerakan BDS? Kenapa mereka sangat takut dengan gerakan BDS dan juga boikot? Kerana mereka tahu pada masa hadapan, perkara ini dapat memberi kesan besar kepada mereka, kepada ekonomi mereka. Untuk keberkesanan boikot ini, anda boleh cari sendirilah dekat banyak website-website, dekat BDS sendiri, bagaimana syarikat HP sendiri, sebuah syarikat yang membantu tentera rejim Zionis menindas rakyat Palestin, mereka terasa tertekan disebabkan tekanan boikot yang mereka hadapi. Begitu juga dengan banyak syarikat-syarikat yang terlibat dalam pembinaan pendapatan haram. Mereka ini mengalami divestment, mengalami pelepasan
pelaburan disebabkan universiti-universiti di Amerika Syarikat di Eropah, mereka mengadakan demonstrasi besar-besaran agar universiti-universiti mereka ini tidak terlibat dalam penempatan haram Yahudi. Dan begitu jugalah kita tengok bagaimana orang-orang Eropah ini, mereka ini sanggup mengorbankan nyawa mereka, tenaga mereka, masa mereka demi untuk orang-orang Palestin. Kita di Malaysia ini baru tak dapat makan satu makanan setahun pun dah marah dah, dah suruh hentikan boycott. Adakah ini yang kita nak ajarkan kepada diri kita dan juga orang lain dan juga anak-anak kita? Di manakah ukhuwah Islamiah itu sendiri? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.